Sejahtera Malaysia, selamat pagi. Hari ini hari Ahad, kali ini saya pakai headset pula. Harap-harap semua berjalan dengan lancar dan dapat dirakam dengan baik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hari ini enam hari bulan. Ada enam hari lagi sebelum pilihan raya negeri Johor. Akan kita tahu kebenaran. Kita tahu siapa yang bakal menang, siapa yang kalah, siapa yang bangkit, siapa yang makin terkubur, siapa yang semakin tersembam ke tanah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Uh, pada beberapa hari ini pastinya pendedahan demi pendedahan sentiasa lah disebut-sebut dan uh, di laung-laung dedah mendedah ungkit mengungkit. Tapi sebelum itu pastinya tagline untuk channel ini Nadi Suara uh, Denyut The New Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. The New Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, sila komen video ini. Siapa menang pilihan raya negeri Johor? Barisan Nasional ka, Perikatan Nasional ka, Pakatan Harapan ka, Pejuang ka, Muda kah? atau apa pendapat kamu? Okey, saya nak kongsi satu artikel. Satu artikel yang memang agak panas menarik perhatian saya. Banyak-banyak artikel. Saya banyak baca artikel sebab saya suka membaca. Dan daripada membaca dapat ilmu. Kan membaca itu jambatan ilmu. Jadi banyak artikel yang saya baca tetapi artikel ini antara yang terbaik yang saya baca. Iaitu daripada syahbudin.com. Ditulis oleh syahbudin.com.net. Kamu boleh masuk ke sana. Tajuknya amat menarik. Kamu komen ya. Kata tajuk yang ditulis oleh syahbudin.net ini. Apa guna berani mendesak PRU disegerakan jika Amno sendiri takut menyegerakan pemilihan parti. Tajuknya pun memang betul-betul menggamit meng, apa mem-trigger meng, me, memang triggering. Betul. Mengapa perlu mendesak PRU diadakan dengan segera? Tapi rupa-rupanya pemilihan parti takut pula nak diadakan. Adakah orang-orang tertentu takut hilang kuasa? Adakah orang-orang tertentu takut supaya mereka tiba-tiba tidak ada lagi kuasa? Ataupun adakah orang-orang tertentu takut seseorang pula tiba-tiba berkuasa dan mereka pula hilang kuasa? Tuan-tuan dan puan-puan, ditulis oleh sabudin.net saya bacakan sama ada PRU 15 akan diadakan lebih awal atau dilangsungkan sehingga tamat tempoh penggal parlimen pada Jun 2023 adalah bergantung segala-galanya terpulang kepada Perdana Menteri Malaysia iaitu Ismail Sabri Yaakob untuk menentukannya. Walaupun dilaporkan akan ada desakan-desakan yang berterusan bertali arus tanpa mengira Barisan Nasional menang atau kalah dalam PRN Johor 12 Mac ini sebagaimana yang diungkapkan oleh timbalan Presiden AMNO Muhammad Hasan Bahwa desakan kepada Ismail Sabri akan tetap dilakukan. Realitinya parti itu hanya ada kuasa untuk mendesak dan menggertak saja. Betul. Realitinya AMNO hanya mampu untuk mendesak dan menggertak saja. Tapi tiada kuasa untuk menentukan PRU akan datang. Apa komen kamu? Kata putus sama ada yang dipertuan agung akan dinasihati untuk membubarkan parlimen lebih awal atau tidak, kata putus akhir tetap di tangan Ismail Sabri. Betul, sangat-sangat betul. Kalau Ismail Sabri enggan akur, apa UMNO nak buat? <laughs> betul, betul. Kalau Ismail Sabri uh, enggan, apa UMNO nak buat? takkan nak pecat Ismail Sabri. Ada ini memang letak kepala atas batu batu lesung. Lepas tu hentak dengan batu lesung. <laughs> Kalau Ismail Sabri enggan akur, apa amnu nak buat? Berani ke? Apakah Zahid Hamidi dan Najib Razak mahu mengetuai gerakan untuk menjatuhkan Perdana Menteri sekali lagi? Seperti yang dilakukan kepada Tan Sri Medin Yassin seperti mana mereka telah melakukan itu kepada Mahyadin Mat Yassin sebelum ini. Apakah kali ini jika itu pilihan yang diputuskan oleh UMNO sudah tentu sebab utamanya ialah kerana Ismail Sabri enggan akur kepada desakan untuk mengawalkan PR15. Ahli-ahli Parlimen BN akan kekal bersama dengan kehendak parti sebagaimana diutarakan Tok Mas Hasan itu? Ha, tanda soal. Seterusnya, apa pula pandangan rakyat terhadap AMNO jika mereka pula sanggup menjatuhkan pemimpin sendiri daripada kerusi Perdana Menteri hanya semata-mata kerana ingin memenuhi nafsu angkuh serta tamak kuasa mereka? Tok Mat Hasan yang beriaya membuat desakan tersebut oleh kerana dia bukan ahli parlimen apa pula yang dia mampu lakukan. Dilakukannya selain mendesak di kedai kopi melalui media sosial. <laughs> Aduh, Tok Mat Hasan bukan ahli parlimen. Dia itu dun je. Jadi apa sebenarnya yang ada pada dia kan? Dia hanya dapat bersuara sebagai yang berkuasa di UMNO lah ah ha, de berkuasa untuk bubarkan parlimen tak ada langsung jadi seperti kata sahbudin.com.net ini kata uh, yang membuat desakan itu tok mat hasan oleh kerana dia bukan ahli parlimen apa yang dia mampu lakukan selain mendesak di kedai kopi melalui media sosial ah ada pedas sakitnya aku di sini Mengimbas sejarah Perdana Menteri daripada AMNO sebelum ini iaitu di era Barisan Nasional, tidak pernah sama sekali AMNO menceroboh prerogatif Perdana Menteri dengan membuat desakan berkenaan penentuan tarik PRU. Betul amat. Sejak saya pandai membaca, mendengar, memahami, tak pernah, adapun sekalipun tak pernah AMNO masuk di dalam bidang kuasa Perdana Menteri dan mendesak-desak-desak-desak untuk ada pilihan raya. Selepas saja Najib Razak Zahid Hamidi jadi kluster mahkamah, lepas itu barisan nasional uh, runtuh, barulah tiba-tiba ada desakan-desakan. Nah, tapi tak tahulah kenapa. Tapi apapun itu hak dia lah kan, hak dia orang. Jangan nak sibuk. Ah, tapi kita pun ada hak juga kerana kita rakyat yang menentukan yang mengambil undi itu kita. Ah. Okey. Semua penentuan tarik PRU adalah ditentukan oleh Perdana Menteri tanpa campur tangan atau daripada apa-apa disahkan daripada pihak lain. Sebab utama pastinya ialah kerana semua Perdana Menteri era BN ketika itu adalah kerana memegang jawatan Presiden AMNO. Jadi takkan nak lawan Presiden. Tapi sekarang ni memang pelik ah uh, bukan presiden kerana presiden Ahnu sekarang ini sedang a uh, apa sedang menikmati sedang menikmati hari-hari yang penuh cabaran untuk menguatkan lebih pribadi sendiri Uh, cabaran kepada diri tapi menjadi lebih kuatlah pada diri sendiri kan uh, kuat fizikal, kuat mental apa tidaknya jadi kelas di mahkamah naik turun mahkamah dengan pertuduhan berpuluh-puluh-puluh tuduhan aduh kesian sungguh tetapi jika amno insaf diri tentang kedudukan mereka ketika ini dan belajar meminimalkan keegoan serta kesombongan selepas ditolak rakyat pada PRU 14 yang lalu apa bezanya sama ada Perdana Menteri itu seorang Presiden AMNO atau sekadar naib Presiden Parti tidak bolehkah Perdana Menteri yang hanya memegang jawatan naib Presiden AMNO turut sama dihormati dan diberi kebebasan untuk menasihati yang di Pertuan Agung Membubarkan parlimen seperti mana penghormatan yang diberi kepada Perdana Menteri yang memegang jawatan Presiden UMNO. Setuju, betul. Kenapa? Oh, mentang-mentang dia hanya timbalan uh, Presiden? Jadi, bolehlah dipaksa-paksa. Ah, lebih kurang macam itulah maksud Sabudin kot. Okay. Jadi, saya setuju. Sepatutnya adillah. Yang penting dia Perdana Menteri, kuasanya Perdana Menteri. Jadi penghormatannya itu patut seperti Perdana Menteri. Ah betul tak? Apa komen kamu? Jangan lupa komen. Nah, ha? Kepada UMNO kali ini mahu bersikap tidak wajar. Kenapa? Kenapa UMNO kali ini mahu bersikap tidak wajar terhadap Perdana Menteri dengan ingin terus mendesaknya mengadakan PRU dengan lebih awal? Begitupun apa pilihan yang terbaik untuk UMNO sebenarnya? Okey, panjang lagi tulisannya. Saya bacakan sampai habis. Sementara berterusan mendesak agar Ismail Sabri jangan tunduk kepada desakan AMNO itu barangkali adalah suatu sikap yang keterlaluan dan seolah-olah mengajaknya tidak patuh kepada kehendak parti yang terbaiknya ialah AMNO itu sendiri seharusnya lebih dulu menunjukkan jiwa besar membuka jalan kepada penyelesaian lebih harmoni cara tidak lain ada caranya tidak lain adalah dengan semua pemimpin AMNO menghentikan desakan PRU awal itu kerana ini akan membuatkan rakyat jadi meluat serta di ketika yang sama membenarkan pemilihan AMNO diadakan terlebih dahulu sebelum tempo penggal parlimen sekarang berakhir. Jika dalam pemilihan AMNO itu nanti perwakilan AMNO menyokong Ismail Sabri mengambil alih kepimpinan parti bermakna AMNO sendiri tidak mahu PRU diadakan lebih awal. Fui memang dalam pandai betul Sabudin ni. Betul ini. Jika pemilihan parti, jika pemilihan AMNO itu nanti perwakilan menyokong Ismail Sabri maksudnya mereka uh, akan umbi tak mahu pun pilihan raya. Jadi siapa yang mau pilihan raya? Ah, jadi Ismail Sabri hanya relevan untuk akur kepada desakan agar mengadakan PRU lebih awal itu, sekiranya beliau sendiri tidak sedia mengambil alih teraju kepimpinan AMNO dan setuju agar Zahid Hamidi kekal selagi memimpin parti. Namun perkara pokoknya ialah demokrasi dalam pemilihan AMNO harus dihidupkan terlebih dahulu. Apa gunanya berani mendesak PRU awal jika sekiranya AMNO sendiri takut mengadakan pemilihan parti lebih awal? Artikel ini ditulis oleh Sabudin.com atau Sabudin Husin pada 5 Mac 2022. Ini adalah pendapat daripada artikel ini. Ini adalah pendapat daripada penulis dan tidak sebenarnya tidak semestinya menggambarkan pendapat daripada saya. Tapi banyak pendapat yang saya berkenan pendapat pendapat yang saya setuju? Apa pendapat kamu? Komenlah. Okey, kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye bye. Malaysia kita punya. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Nadi The New Suara Rakyat berkembali di channel ini. Kita jumpa lagi. Dah.